Mancing ke 7F? Kompak. Mancing 7F? Kompak. Mancing ke 7F? Kompak. Asli. PE2 leader 40 lb. Oh, hitam, putih-putih. Tuh, ikan di bawah. Maka mukanya, Mas. Mengali. Hah? Apa mengali? Gitu. Hah? Gitu nih, target dong. Babon. Target babon. Aslinya. Do. Santai, bro. Mana di tengah? Nah, naik. Ih, mengali dong. Hah? Mengali. Apa mengali? Giti. Giti. Hati-hati, say. Teh, oke dulu, Bang. Ya. Wah, lumayan. Kenapa? Wah. Hati-hati. Wah, iam. Kena nupian cina. Tadi wah. Woohoo, hey. Mancing ke7F. Kompak. Semua ini. Semua ini yang aneh-aneh. We'll be right back.
mari. Pancing ke 7M. Kompak.